Apa tu? Gak, ya, gak. Yos, gak. Gak. Jadi bola luar, gak.
Ya, Yos. Yos. Tak keluar, tak keluar. Belakang, Jai. Belakang, Yai. Good. Ayo. Guys. Woi, mama. Main, main, main. Main, boleh, boleh, boleh. Main. Yes, nice one. Tangga. Good, Yai. Okay, okay. Hold, hold, hold. Boleh, boleh, boleh. Set, set, set. Hello. Kira-kira. Dalam ni terus. Ma, bijak ma, memang bijak ma. Wei, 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 satu hujung, wei. Hujung, hujung, hujung. Ini bola ni, jom. Sama trompet, sama. Lagi, lagi, jom, jom, lagi, jom, lagi, jom, lagi, jom. Bola kau jom. Bola dah keluar, jom. Tak apa, tak apa, jom. Lagi, jom keluar kaki. Sorry. Tak apa, sikit. Ma, nama, nama. Padu. Benda simple kau boleh kisah ni ke? Mak, habiskan, mak. Oh, sikit lagi, boh. Boleh, boh. Lagi, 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 lagi. Aku luar.
Baiz. Lagi bo, lagi bo. Tadi pas kau tadi kan cepat. Jale, jale Baiz. Okey. Member tu dapat. Eh, ma, ma, kau duduk belakang sikit, ma. Ready dong punya ni, keluar. Dia main bulan depan. Aku ke atas, eh. Eh, bo! Siap lho, bo. Banyak mengenakan aku, ma, kat mana, ma? Jaga, eh. Amal jaga belakang, ma. Bola. Kita bagi dia. Bola apa? Di. Ada bincang tak? Dah bincang? Bola 7. 4. 7. Bola depan. Bola lu. Bola lu, Mak. Bola dia keluar, Mak. Sikit bola. Tangkap. Time 11. Bin belah, Bin. Aduh, Bin belah sikit, Bin. Terus. Oh, wait. Nice one, Yan. Hmm, 12.